pihak Jabatan Al-Ehwal Veteran di bawah Kementerian Pertahanan akan menyalurkan dana kutipan jalanan kepada 74 Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia, termasuk matching grant yang akan dibayar pada kadar segera selewat-lewatnya pada akhir Mac ini. Ianya juga termasuk 14 persatuan yang menerima insentif sebanyak RM15,000 hasil daripada kutipan yang melebihi RM30,000. Pembayaran semula dana kutipan jalanan dan matching grant serta insentif bagi persatuan-persatuan veteran ATM yang layak ini melibatkan pengagihan dana kempen Tabung Pahlawan 2019 berjumlah RM5.3 juta, iaitu kutipan daripada kutipan jalanan sebanyak RM20.5 juta dan juga matching grant daripada Jabatan Hal Ehwal Veteran yang juga RM2.5 juta lebih.